Alhamdulillah kembali lagi dalam Assalamualaikum dan sekarang ni masih lagi berkisar tentang Hari Wanita Sedunia dan kali ini Hari Wanita Sedunia bersama dengan YAPIM iaitu Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia dan hari ini tajuknya wanita memperkasa perniagaan emas. Jadi uh, wanita ni dia tak dapat dipisahkan kerana ada satu istilah diamond is Uh, woman's best friend uh, itu permata tapi ke, itu kalau macam untuk uh, wanita di luar negara lah. tapi selalunya kalau wanita di Malaysia terutamanya Melayu uh, memang tak boleh pisah dengan emas uh, uh, pergi mana-mana pun memang kita akan nampak tangannya ataupun lehernya akan sentiasa dihiasi dengan perhiasan emas. Jadi kita nak membicarakan tentang wanita memperkasa perniagaan emas. Kenapa emas ni perlu menjadi salah satu perniagaan untuk kaum wanita di luar sana. Jadi bersama dengan saya pada pagi ini, kita ada Tuan Haji Awang atau Musran Tawil yang merupakan Timbalan Ketua Pengarah Pelaburan Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Sehat? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah kan Tuan Haji. Jadi Tuan Haji, sebelum kita ke perbincangan kita berkaitan dengan wanita memperkasa perniagaan emas ni kan, mungkin Tuan Haji boleh uh, ceritakan serba sedikit tentang YAPIM ni terutamanya bab pelaburan emas ni. Alhamdulillah uh, kalau kita sebut pasal pelaburan emas dekat mm -hmm. YAPIM ni, kita dah lama berkecimpung dengan emas mm -hmm. sebab Yapim mempunyai 212 cawangan di seluruh Malaysia. 212 cawangan di seluruh Malaysia? Ya. Sabah Sarawak sekali? Sabah Sarawak. Oh, di luar bandar, di bandar dia ada. Bukan saja kita terlibat kepada pembuatan emas, uh -huh. penjualan emas. Uh -huh. Tetapi boleh juga menggadai di arah Nur Yapim. Oh. Dan yang terkini kita boleh melabur juga dekat emas melalui Yapim. Okay. Berarti ekosistem emas dekat Yapim ini... Uh -huh daripada A sampai ke Z. Daripada A sampai ke Z. Yeah. Kan? Okay, ini satu info yang saya baru dapat tahu. Lah kan. Sebelum ni saya tahu macam YAPIM ni dia mungkin nak membantu ekonomi umat Islam. Lah. Betul. Dan saya tak tahu pula pasal ada pelaburan emas dalam YAPIM. Ini memang satu info yang menarik. Jadi wanita di luar sana kalau boleh fokus dengar kalau anda berminat untuk menjalankan perniagaan emas bersama YAPIM. Inilah masanya anda dengar betul-betul apa yang Tuan Haji nak sampaikan. Jadi Tuan Haji, Kenapa wanita terutamanya di Malaysia ni dia perlu memperkasakan diri mereka dalam perniagaan emas? Kalau kita tengok wanita dengan emas memang tidak dapat dipisahkan. Hmm. Jadi akhirnya banyak perniagaan yang berkisar dengan emas. Di belakangnya mesti wanita. Mm -hmm, Sempena hari wanita ni kita nak bagi tahu dalam kita berbelanja, dalam kita bergaya, dalam mm -hmm. kita melabur, mm -hmm. ada baiknya kita dapat keuntungan daripada aktiviti kita. Mm -hmm. Sebagai contoh, kalau kita ke kedai kita beli dan jual, Di mm -hmm. akhirnya pembeli dan penjual kebanyakannya wanita. Mm -hmm. Kalau kita pergi ke arah nu, mana mana arah nu pun kita nampak yang masuk ke arah nu pun Kebanyakannya wanita. Uhum. Dan kalau kita ke bank pun kita tengok pelabur, penyimpan pun wanita. Uhum. Jadi dekat situ berarti perniagaan emas diperkasakan oleh wanita. Uhum. Sempena hari wanita pada hari ini uhum. memang tak dapat dinafikan sumbangan wanita dalam industri emas. Tidak ada siapa boleh menafikan. Uhum. Jadi pada pagi ini lebih baik kita melihat dekat itu dalam kita nak ber membeli dalam masa kita bergaya kita dapat keuntungan daripada aktiviti yang kita buat tersebut. Dan yang paling penting, ilmu perlu ada. Sebab ilmu ni menentukan sama ada kita terpilih emas yang betul atau emas yang salah. Ah, itu dia. Jadi Tuan Haji kan, dalam Malaysia ini kan kalau macam Tuan Haji sebagai timbalan pengarah pelaburan untuk YAPIM kan, mungkin Tuan Haji boleh bagi anggaran lah, anggaran. Berapa persen wanita Melayu di luar sana yang terlibat dalam perniagaan emas ni? Dia kalau kita tengok yang terlibat terlalu kecil dalam perniagaan sebab terlalu mereka kecil, ya? Terlalu kecil tapi mereka secara tidak langsung terlibat apabila dia membeli emas tu emas mm. tu naik oh. tapi sebenarnya mereka masuk dalam emas tu bukan untuk berniaga mm. mereka hanya nak membeli tanpa dong sedar rupanya emas tu adalah perniagaan oh. macam mana perniagaan dibeli murah dijual mahal mm. uh, jadi kita nak jadikan YAPIM ni satu agensi kerajaan uh -huh. yang mana kita melihat membantu sedikit wanita uh -huh. daripada aktiviti dia itu tadi boleh mewujudkan perniagaan sebenar. Uh -huh. Mereka dah berniaga tapi uh -huh. berniaga macam main-main. Ah. Sekarang kita nak mengajar mereka, membimbing mereka, mereka berniaga betul-betul. Okey, ya? jadi bila tuan haji kata kebanyakan wanita di luar sana, yalah dia tak sedar kan. Yeah. Dia membeli emas, lepas tu dia pakai beberapa tahun, lepas tu dijual kan. Betul. Itu kiranya macam perniagaan lah kan dalam apa kita tak sedar tu sebenarnya dia merupakan satu perniagaan jadi inisiatif YAPIM dalam mendidik wanita di luar sana mungkin ada program-program YAPIM ke uh, yang mendidik wanita daripada mereka ialah membeli untuk keperluan diri apa kata mereka membeli emas ni untuk sebagai perniagaan ada apa-apa program ke YAPIM? So kalau kita tengok bermula daripada satu emas ni di YAPIM kita telah mengujukkan satu program uh -huh. program keusahawanan yang mana kita ingin melahirkan usahawan emas. Uh -huh. Dalam kita melahirkan usaha emas, kita perlu ada produk yang lengkap untuk membolehkan usahawan kita berniaga lebih senang, uh -huh. berniaga secara betul. Uh -huh. Dan yang paling penting dalam perniagaan emas ni kita kena unik. Uh -huh. Unik ni bermaksud apa? Kita berbeza daripada orang lain. Uh -huh. Jadi sebagai contoh tadi, andai kata kita tadi nak membeli emas uniknya kita kena dapat harga yang murah. Betul. Tapi kalau kita menjual harga yang mahal, kita bersaing dengan orang. Uh -huh. Jadi apabila kita mendapat satu produk yang harganya murah uh -huh. dengan kualiti yang sama berti benda tersebut senang dan mengagakan. Ah itu kalau kita atas konsep jual dan beli. Uhum. Tapi kalau kita konsep menggadai. Uhum. Kalau kita tengok menggadai sekarang tempohnya cuma 6 bulan. Uhum. Jadi 6 bulan ni pendek. Uhum. betul. Dalam pandemik 19 ni sekarang ekonomi kita ada masalah, kita dibuang kerja, pendapatan kita hilang. Betul. Untuk tempoh 6 bulan ni tempohnya pendek. Betul. So apa dibuat dekat Yapi, tempoh tu kita tak tukar tapi konsepnya kita tukar. Uhum. Konsepnya bermaksud apa? Kalau kita perlu duit, kita ada emas, kita tak perlu lagi sangat menggadai. Kita uh -huh. perlu menyimpan dekat arah dekat arah NuYapim, uh -huh. tempohnya lebih panjang iaitu 24 bulan. Oh. jadi bila tempoh yang panjang, uh -huh. di akhirnya kita ada masa untuk menyimpan, Betul. kita ada masa untuk mencari. Ke, kelemahan kita sekarang apabila kita menggadai dan menjadi kekangan kita untuk mengambil sekaligus hmm. jadi dah lah kita susah nak mengambil sekaligus hmm. dia akhirnya benda yang kita sayang terlepas begitu saja ya, dengan harapan dengan bantuan 24 bulan hmm. untuk kita mengambil balik emas kita kita harap produk yang dikeluarkan oleh Yapim tepat pada masanya dalam ekonomi seperti begini ah itu dia saya baru tahu rupanya ada program keusahawanan emas daripada Yapim jadi mereka yang berminat, boleh pergilah layari laman web Yapim sini kan. Jadi kita nak tahu juga kan, macam tadi apa, Tuan Haji disebut kan, kalau nak terlibat dalam perniagaan emas ni, kita perlu tahu ciri-ciri dia macam mana kan. Yeah. Takut ada unsur-unsur penipuan. Jadi kita nak tahu ciri-ciri tersebut, kita nak tanya dengan Tuan Haji. Tapi jangan ke mana, kembali lagi dalam Assalamualaikum selepas ini. Alhamdulillah kembali lagi dalam Assalamualaikum segmen khas bersama dengan Yapim Wanita Memperkasa Perniagaan Emas. Jadi seperti yang anda tahu kita semua ni sekarang ni tengah dapat air sinar. Kan daripada bagi anda kalau berjoli sakan ke sana ke sini kan tak ada keperluan tak ada buat pembazirannya baiklah anda buka air sinar tu membeli emas di Yapim ataupun buat perniagaan emas bersama dengan Yapim. Jadi tuan haji kalau kita nak buat uh, perniagaan emas kan jadi ciri-ciri perniagaan emas yang perlu kita pilih supaya kita ni yalah kita nak buat perniagaan emas ni kan betul. kena melabur juga kan betul ha jadi antara ciri-ciri untuk kita melabur dekat emas sebab emas ni paling senang mempengaruhi orang hmm. senang orang ter Uh, teringin nak melabur. Betul. Jadi itu yang ciri-ciri untuk kita nak melabur satu sekali yang kita kena tengok dia kena patuh syariah. Kena patuh syariah ya. Uh, jadi kita jangan terbeli mah tengok-tengok ada isu tak patuh syariah mm -hmm. dan bila untung pula kita rasa bersalah nak menggunakan keuntungan tersebut. Betul. So itu paksi pertama kita kena pastikan Apabila kita nak melabur dekat emas dia mesti patuh syariah uh -huh. organisasi yang mengeluarkan emas tersebut. Uh -huh. Kedua kita kena buat survey uh -huh. harga yang termurah yang kita pilih. Sebab buat emas survey. ni walaupun dia 99, uh -huh. kita tengok organisasi ni lain harganya, organisasi ni lain harganya. Uh -huh. Jadi dalam kita nak melabur ni sudah pasti kita nak cari harga yang terendah. Betul? Ha, itu uh, paksi kedua. Uh -huh. Paksi ketiga kita kena tengok susut nilai. Kadang-kadang uh -huh. kita membeli barang kemas sebagai contoh tengok-tengok susut nilai dia 20%, 30%. Uh -huh. Kita ...membeli sesuatu susut nilainya 10%. Uh -huh. So cari susut nilai yang terendah. Uh -huh. Kalau kita dapat 5% itu itu adalah ciri-ciri tempat kita membeli emas yang terbaik. Uh -huh. Jadi maksud dia dekat sini kalau kita beli harga emas tu 200 5% je turun apabila kita nak menjual balik emas oh. tersebut. Uh, itu ciri ketiga. Ciri uh -huh. keempat yang kita kena pastikan dalam kita nak membeli dan menjual tu tempat kita membeli tu mendapat kelulusan daripada kerajaan. Uh -huh. Ini penting kadang-kadang kita membeli dekat internet kita tak tahu sama ada benda tu wujud ke tak wujud. Uh -huh. Jadi ciri keempat tersebut adalah matikan wang kita selamat. Uh -huh. Ciri kelima kita nak bagi tahu alangkah elok apabila kita memilih satu perniagaan uh -huh. dalam perniagaan tu dapat dunia dan akhirat. Uh -huh. Maksud dia kita untung dalam masa yang sama kita boleh bersedekah. Uh -huh. Kita untung dalam masa yang sama kita boleh membantu. Uh -huh. Jadi itu ciri-ciri lima yang kita nampak. Uh -huh yang perlu dipastikan kita memilih sesuatu organisasi tempat kita melabur. Kita tahu sekarang dalam pandemik 19 kita susah nak bergerak. Betul? Jadi pergi ke organisasi ni susah, jadi di akhirnya kita perlu memilih dekat mana kita boleh membuka akaun, dekat mana kita boleh membeli secara online. Jadi apabila tadi keempat-empat kita dah pilih, yes betul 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 hmm. betul, kita kena pastikan kelima tu kita boleh membeli online. Ah. Ah, jadi betul. senang hidup kita apabila online kita tak perlu ke sana ke sini kita boleh beli dalam masa 24 jam yang kita suka. Ah. Ah, yang terakhir kita nak bagi tahu apabila sebut emas ni kadang-kadang kita rasa benda yang mahal. Betul. Jadi di akhirnya kita merasa emas ni hanya dimiliki oleh orang yang mempunyai wang. Uh -huh. Tapi alangkah elok kalau satu organisasi boleh menjual emas dengan jumlah yang terendah sebagai contoh RM5. Ah. Jadi berarti oh, kita tak ada ada jadi kita tak tahu rupanya ada organisasi di luar sana kita boleh membeli emas serendah RM5. Jadi macam tadi IC keluar dapat ribu-ribu, ini RM5 pun boleh dah boleh masuk. Jadi di akhirnya dalam pelaburan tu kita rasa niat saja diperlukan sekarang. Betul, betul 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 kan. Nah, kena ada niat, lepas tu kena ada usaha lah kan. Ya, kalau ada niat saja usahanya tak ada, habislah lesap aisina tu kan. Okey, jadi dia tuan Haji kan. Macam mana pula kita nak pastikan yang perniagaan emas tu selamat? Sebab so, macam tuan Haji cakap tadi kan, kita pun boleh beli online tapi kadang-kadang online ni macam contohlah barang lain kan. Kita nampak dekat e-platform ni, nak beli online, ordernya lain, yang sampai lain. Ya. takut juga tu. Betul. Jadi kalau kita tengok ciri utama apabila kita melabur dekat emas nak tahu dia selamat tak selamat mm -hmm. harga emas harga emas harga emas ni satu dunia satu harga. Mm -hmm. Jadi perbezaan dia tak banyak. Tapi contoh dia lah sekarang harga emas dengan harga RM230 satu gram. Mhm. Mm Tiba-tiba ada orang jumpa kita dia nak jual RM150. Mhm. Mm kita pun pelik. Kenapalah mm -hmm. orang ni menjual RM150? Dia kalau kita nak faham kita ada duit lima ringgit, kita bagi orang tu lima ringgit, bayar saya cakap tiga ringgit. Mm -hmm. Tak ada pernah dibuat orang bagi Itulah. duit lima ringgit, dia minta tiga ringgit. Mm -hmm. So begitu juga dengan emas. Kalaulah kita ada emas, orang jual seratus lima puluh, logik dia orang tersebut tak payah nak jual dekat kita. Dia bawa ke Yapim pun dia dah dapat 200 lebih kenapa nak jual dekat kita dapat 150. So ciri-ciri ni adalah ciri amat penting apabila kita nak memilih, nak melabur jangan terpengaruh dengan harga di bawah harga pasaran. Hmm. jadi itu ciri utama untuk mengelakkan kita ditipu. Kedua kita nampak di luar sana ada beberapa kita dengar dekat internet apabila kita melabur dekat emas ada dividen. jadi kita pun Susah nak faham macam mana dividen ni boleh keluar sebab keuntungan emas ni apabila kita jual dan beli. Mm -hmm. Dia bukan seperti ASB, mm -hmm. seperti tabung haji mm -hmm. yang dilabur duit tersebut mendapat keuntungan dapat dividen. Emas mm -hmm. ni satu benda logam yang mana keuntungannya, kerugiannya hanya timbul semasa kita menjual. Mm -hmm. Jadi itu dua ciri yang perlu diperhatikan sebelum kita membuat keputusan kita nak melabur dekat emas. Mas kena diingat dia satu benda yang cukup baik untuk wanita terutama wanita. Mas mengelakkan kita daripada boros. Mas menyebabkan kita rasa menyesal. Harga naik pun kita menyesal harga turun pun kita menyesal uh -huh. tapi paling menyesal apabila kita tak ada emas. Ah itu dia paling menyesal bila tak ada emas kan. Yeah. Jadi saya rasa daripada penonton kita apa gusar kan. Eh nak nak tengok perniagaan mahal macam mana kan tak tahu nak pilih macam mana ala-ala pilihlah YAPIM kan. Jadi kenapa mereka perlu memilih YAPIM? Ah. Untuk memilih YAPIM ni senang saja. YAPIM adalah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia. Uh -huh. Dia adalah government agency. Uh -huh yang dibagi tanggungjawab bagaimana mengembangkan ekonomi orang Melayu mengembangkan ekonomi orang Islam. Mm -hmm. Jadi MAS ni begitu rapat begitu lama dengan YAPIM. Jadi kita perlu memilih satu agensi yang dah lama dah wujud. Satu agensi yang mempunyai rangkaian yang paling banyak. Satu agensi yang terbukti berpuluh tahun dia wujud. Mm -hmm. Jadi dengan keujudannya yang lama, dengan keluar produk-produk yang unik, mm -hmm. jadi membolehkan kita melihat Andai kata kita menjual untuk dapat margin yang tertinggi, di Yapim. Andai kata kita nak berniaga dan dapat kebaikan dunia dan akhirat, di Yapim. Andai kata kita nak melabur, nak selamat pun, di Yapim. Akhirnya, ingat emas, ingat Yapim. Ha itu dia. Ingat emas, ingat yatim. Anda pun dah tak pening dah nak fikir selamat ke peniagaan emas ni apa ke kan. Ha, kalau insya-Allah berniaga emas dengan yatim insya-Allah selamat. Jadi sempena hari wanita sedunia ni, apa kata anda hadiahkan isteri ataupun ibu ataupun ibu mertua dengan emas daripada yatim. Insya-Allah kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Haji Awang atau Musran Tawil yang merupakan timbalan ketua pengarah pelaburan Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia. Jadi kita nak berhenti rehat seketika kembali lagi dalam Assalamualaikum selepas ini.